Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Salam satu Gusti saya ucapkan kepada semua. Terima kasih kerana terus sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan juga bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Sebelum bermula, macam biasa, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru ke udara, anda akan mendapat notifikasinya. Baik, minggu ini kita nak bercerita dan membedah tentang seorang lagi bintang yang boleh dikatakan dah jadi legenda, seorang veteran, umur pun dah meningkat dah, seorang bintang yang pernah menjadi ikon dan franchise kepada sebuah pertubuhan iaitu WCW, tidak lain dan tidak bukan The Icon, Sting. Nak tahu cerita tentang Sting, Steve Borden ini? Teruskan bersama saya. Sting atau nama sebenarnya Steve Borden lahir pada 20 Mac tahun 1959. Kini dah berusia 61 tahun. Dilahirkan di Omaha, Nebraska dan dibesarkan di Southern California. Dan ketika di bangku persekolahan di college, beliau banyak terlibat dalam perlawanan American football, main basketball, kemudian menyertai bidang bina badan dan pernah bersama-sama memiliki sebuah gym yang diberi nama Gold's Gym. Tetapi Borden pada asalnya tak minat pun dengan gusti ini, kerana di kawasan tempat beliau membesar itu tiada siaran gusti yang ada dipersembahkan dalam saluran di TV. Jadi beliau memang tak ada pendedahan lah kepada gusti ini. Tetapi segala-galanya berubah apabila satu ketika Borden dibawa ke sebuah acara gusti WWF yang berlangsung di Los Angeles, dan ketika itu beliau menyaksikan bintang-bintang hebat WWF seperti Hulk Hogan, Iron Sheik, British Bulldogs, Andre the Giant dan beberapa nama lagi pada waktu itu. Oleh kerana beliau memiliki sebuah gym ini, maka pada satu ketika itu ramailah bintang gusti yang pernah singgah di gym ini untuk melakukan workout. Dan apabila mereka melihatkan susuk tubuh dan kekarnya otot Steve Borden ini, jadi mereka kata, Steve, aku rasa engkau ada potensi untuk jadi seorang penggusti yang berjaya lah. Dan ia membuka mata Steve, kata, okey juga kan. Setelah impress dan kagum dengan apa yang beliau saksikan sebelum itu di acara WWF, maka Borden pun menceburkan diri dalam industri ini dan memulakan karier gustinya dengan bergelar individu bernama Flash. Borden memulakan kerjayanya di All California Championship Wrestling, dan ketika itu dengan nama Flash beliau bergandengan dengan seorang lagi bintang kekar berotot-otot, berurat-urat badannya, iaitu Jim Justice Hellwig. Mungkin nama ini agak familiar kepada anda. Ya, beliau adalah The Ultimate Warrior, nama sebelum beliau menyertai WWF lah. Dan mereka berdua bergandengan membentuk pasukan Power Team USA bersama-sama dengan Garland Glory Donahoe dan Mark Commando Miller, yang diuruskan oleh seorang individu bernama Rick Bassman. Mereka ini macam satu pasukan ala-ala tentera lah di All California Championship Wrestling ini. Dan selepas itu Hellwig dan Borden berpindah ke Continental Wrestling Association, CWA, sebuah promotion gusti yang berpengkalan di Memphis, Tennessee. Dan selepas itu mereka dikenali sebagai Freedom Fighters. Tapi oleh kerana beberapa masa selepas itu peminat mula jelak dengan hero-nya mereka ini, konon-konon mamat-mamat sado yang poyo lah, mereka bertukar watak menjadi penggusti jahat dan meninggalkan satu kesan apabila mereka mematahkan kaki seorang penggusti bernama Phil Hickinson pada waktu itu, sebelum mereka belah daripada CWA dan menyertai Universal Wrestling Federation, UWF, yang dikendalikan oleh seorang promoter bernama Bill Watts di Alexandria, Louisiana. Dan di UWF ini mereka dikenali sebagai The Blade Runners. Di sinilah Borden menukarkan namanya daripada Flash kepada Sting, dan Hellwig pula bertukar namanya kepada Rock. Bukan The Rock, Rock. Dan setelah bergusti beberapa lama di situ, Hellwig meninggalkan
UWF menyebabkan Sting perseorangan pada tahun 1986 itu. Selepas itu mereka pun berpisahlah dan membawa haluan masing-masing. Tidak perlu diceritakan lagi lah. Jim Hellwig terus menyertai WWF dengan bergelar Dingo Warrior sebelum menukar kepada nama yang lebih ganas iaitu Ultimate Warrior, dan Sting pula menyertai NWA pada tahun 1987. Kerana itu mereka berdua mempunyai persamaan dari segi face paintnya itu. Cuma yang membezakan Warrior ni lebih rocker sedikit lah, rambut panjang, manakala Sting pula dengan rambut flap topnya itu kan, menyebabkan ada persamaan di antara kedua-dua watak ini walaupun berada di dua promotion yang berbeza, iaitu Warrior di WWF dan Sting di NWA WCW. Dan di NWA WCW inilah Sting menjadi antara ikon pada waktu itu. Dikatakan Sting sewaktu itu ibarat macam John Cena lah popularnya. Kalau di WWF mungkin waktu itu ada Hulk Hogan, ada Warrior, tapi di WCW, NWA, nama Sting begitu dikenali, dikagumi dan digila-gilakan oleh peminat. Cuma masalahnya WCW pada awal-awal tahun 90-an itu merupakan sebuah promotion yang kecil lah berbandingan WWF yang banyak memonopoli teritori gusti di Amerika. Jadi mungkin dari situlah levelnya itu tak separas dengan bintang-bintang WWF, tapi Sting tetap ada pengikut dan peminatnya yang tersendiri. Sepanjang bergusti daripada awal 80-an sehinggalah pertengahan dekad 2010-2020 ini, Sting telah memenangi banyak kejuaraan dengan menjadi juara di World Wrestling All Stars, menjadi juara NWA, menjadi juara WCW Heavyweight Dunia, dan total kejuaraan yang dipegang oleh Sting ini adalah sebanyak 25, di mana 21 tu hanya di WCW dan TNA sahaja. Di mana di WCW sahaja Sting pernah bergelar juara sebanyak 15 kali dengan menjadi juara Heavyweight Dunia dan juga WCW International World Heavyweight Champion. Jadi tidak peliklah Sting digelarkan sebagai ikon di WCW dan menjadi satu figura. Kalau sebut WCW, mesti orang akan teringatkan Sting kerana beliaulah lambang kepada syarikat ini. Ketika di WCW inilah Sting menjadi hero kepada semua dengan menjadi antara individu yang berperanan dalam menentang NWO yang bermaharajalela pada tahun 1996 sehingga tahun 1998, dan sampai satu ketika kerana sering dikhianati, disabotaj, Sting mengambil keputusan untuk mengubah 100% karakternya daripada seorang yang rambut ala-ala tentera, flat top, dah muda berambut panjang, dan akhirnya pada tahun 1997 beliau menukar terus karakter Surfer Sting itu kepada Crow Sting dengan berpakaian gelap, bersolek ala-ala macam kumpulan Kiss ataupun The Crow, dan menjadi antara figura yang begitu digeruni di WCW. Dan satu trivia tentang watak Crow Sting ini, sebenarnya ia adalah idea dan cetusan ilham daripada musuhnya di NWO iaitu Scott Hall. Scott Hall lah yang pitch idea ini, di mana mereka inspired daripada watak Eric Draven dalam filem Crow dan menterjemahkannya kepada karakter Crow Sting itu. Dan di WCW, Sting banyak terlibat selain bertarung dan berkonfrontasi dengan NWO. Beliau juga pernah sekejap menyertai NWO Wolfpack, NWO versi baik lah pada ketika itu, bersama-sama dengan Kevin Nash, Lex Luger, Conan dan beberapa nama lagi. Waktu itu NWO ini dah mula berpecah belah. Ada NWO Hollywood, Wolfpack, LWO, macam-macam lah. Dan pernahlah seketika Sting beraksi dalam pakatan NWO ini. Tetapi nampaknya WCW tak berumur panjang. Pada Mac 2001, WCW terpaksa menutup tirai dan terpaksa dijual kepada WWE, menyebabkan ramailah bintang-bintang WCW yang diserap masuk ke WWE. Bukan sekadar pada tahun pertama, tahun kedua tu lebih ramai lagi bintang-bintang hebat dengan menampilkan nama-nama seperti Hulk Hogan, Scott Hall, Kevin Nash, Scott Steiner, Goldberg dan ramai lagi. Tetapi Sting tidak termasuk dalam senarai bintang-bintang hebat WCW yang menyertai WWE pada waktu itu. Ada usaha untuk membawa masuk Sting ke WWE, tetapi Sting menolak di atas beberapa sebab yang akan kita ceritakan sekejap lagi, dan memilih untuk menyertai World Wrestling All Stars dan kemudian bergusti di TNA selepas itu. Sampailah akhirnya
pada tahun 2014, Sting membuat kejutan dengan muncul di acara Survivor Series dengan menyelamatkan tim Cena waktu itu dan membenam Triple H. Sebuah kemunculan yang begitu ditunggu-tunggu setelah 14 tahun peminat menantikannya. Kalau kita masih ingat di acara WrestleMania pada tahun 2012, macam ada teaser kononnya mengatakan macam individu tersebut adalah Sting yang akan membuat kemunculan sulung di WWE. Tapi malangnya pada waktu itu deal itu tidak menjadi dan rupanya teaser promo itu adalah untuk Undertaker. Maka memang kecewalah dan nasib baik ia terubat di acara Survivor Series 2014 dengan kemunculan pertama Sting, di mana Sting dinamakan sebagai satu-satunya legenda yang tidak pernah menjejakkan kaki di pentas WWE, dan boleh dikatakan itulah kemuncak kepada semua debut di WWE, kerana selepas Sting muncul itu rasa keterujaan itu tidak ada lagi. Kalau ada pun legenda-legenda dah tak sama rasa excitednya itu sebagaimana menyaksikan Sting di acara Survivor Series itu. Tetapi Sting pun tidak bertahan lama di WWE, kerana pada tahun 2015 ketika beraksi menentang Seth Rollins bagi kejuaraan heavyweight dunia WWE, beliau telah mengalami kecederaan mengakibatkan beliau dinasihatkan untuk tidak bergusti lagi dan kemudian dimasukkan ke Hall of Fame WWE pada tahun 2016 dan mengatakan beliau telah bersara daripada bergusti. Tetapi nampaknya ianya berubah apabila tiba-tiba Sting muncul di All Elite Wrestling pada awal tahun ini dan bergusti di syarikat pesaing WWE itu. Baik, itu di antara cerita pencapaian Sting sepanjang bergusti di WWE. Dan sekarang kita nak bercerita pula macam biasa, benda-benda yang jarang orang ceritakan tentang Sting ini. Pada pertengahan tahun 90-an, ketika di puncak kegemilangan nama Sting, Sting juga tidak terkecuali sama seperti bintang-bintang lain terpalit dengan masalah ketagihan steroid, alkohol dan painkiller, dan perkara ini menyebabkan kehidupannya menjadi cacah marba dan menatijahkan rumah tangganya hancur akibat masalah yang membelenggunya itu. Kerana waktu itu Sting juga enggan untuk masuk ke dalam program rehabilitasi atau pemulihan, menyebabkan beliau terus terbelenggu dalam masalah itu sehinggalah beliau menemui sinar baharu dalam hidupnya dengan mendekatkan diri dengan agama Kristian tidak lama selepas itu. Dan pada tahun 1998 itu, setelah menemui sinar itu, Sting banyak terlibat dalam beberapa gerakan-gerakan dakwah Kristian di tempatnya dan pernah menjadi antara penceramah di beberapa stesen TV keagamaan di sana dalam usaha untuk mencari semula dirinya yang telah pun hanyut sebelum itu. Dan dikatakan kenapa Sting tidak menyertai WWE pada tahun 2001 pasca pembelian WCW itu adalah kerana masalah moral lah. Ketika itu kan WWE dengan Attitude Era yang menampilkan banyak elemen-elemen yang tidak berapa sedap mata memandang, dan menyebabkan Sting kata dia dah nak berubah ni, kalau dia masuk mungkin akan tercebur semula kepada aktiviti-aktiviti yang kurang bermoral dan sebagainya. Dan itulah menjadi antara punca mengapa beliau tidak menyertai WWE. Selalu orang keliru antara Sting ahli gusti ini dengan Sting penyanyi legenda itu. Persoalannya adalah siapakah Sting sebenar? Adakah ahli muzik Gordon Sumner itu ataupun Steve Borden? Menurut laporan yang ditulis, sebenarnya nama Sting itu memang asalnya digunakan oleh Steve Borden ini, kerana beliau dah trademark awal-awal nama Sting itu selepas beliau menggunakan nama Flash, dan Sumner diberikan kebenaran untuk menggunakan juga nama Sting itu untuk tujuan publicity, di mana kedua-dua mereka ini mendapat kemasyhuran dan populariti yang seakan sama walaupun di pentas yang berbeza. Dan katanya Sting membenarkan Sting penyanyi menggunakan nama Sting itu dengan membayar royalty berjumlah $1 sahaja setiap tahun bagi nak membolehkan Sting, Gordon Sumner itu menggunakan nama Sting itu. Jadi itulah ceritanya. Maksudnya mereka tak ada masalah lah, saling boleh menggunakan dan Sting pun okey je, pakai-pakai lah. Dan sekarang pun nama Sting penyanyi itu lebih terkehadapan berbanding Sting Steve Borden kan. Tapi rezeki masing-masing, apa nak kata kan, no problem. Setelah WCW dibeli oleh WWE, ketika itu yang masuk dalam storyline invasion WCW, ECW menentang WWE itu kebanyakannya adalah budak-budak muda yang baru nak up
ataupun dipanggil sebagai new breed of WCW. Sebaliknya nama-nama besar tidak kelihatan seperti Hogan, Nash, Hall, Steiner, Goldberg dan tidak terkecuali Sting. Ianya berpunca kerana mereka ini semua ada satu control kontrak yang perlu diselesaikan dahulu bersama dengan Time Warner. Selagi kontrak itu tak habis, maka mereka tak boleh nak menyertai mana-mana promotion, termasuklah di WWE. Kerana itu apabila kontrak mereka masing-masing dah tamat, maka tahun 2002 itulah mula menyaksikan nama-nama besar daripada WCW mula menyertai WWE. Dan salah satu nama yang juga dikatakan telah ditawarkan untuk sama-sama menyertai keluarga Vince McMahon adalah Sting. Dan dikatakan di acara WrestleMania X8 pada tahun 2002 itu, Sting telah dirancang untuk beraksi di pentas itu dengan menentang seorang bintang muda yang begitu hebat namanya waktu itu, tidak lain dan tidak bukan iaitu Kurt Angle. Tetapi deal itu tidak menjadi dan akhirnya tempat Sting digantikan dengan Kane. Kerana itu kita menyaksikan Kurt Angle menentang Kane di acara tersebut. Nasib baiklah kita tidak kempunan kerana akhirnya di pentas TNA kita dapat menyaksikan perlawanan di antara Sting dan Kurt Angle. Walaupun Sting merupakan seorang bintang ikon yang digemari dan dikagumi oleh kawan dan lawan, tetapi sejarah perjalanan kerjanya itu sering menyaksikan beliau disabotaj dan ditikam belakang oleh kawan-kawannya, seperti Ric Flair, Bret Hart, Lex Luger, NWO dan sebagainya. Cuma ada satu sahaja individu ataupun figura yang kekal setia bersama Sting dan tidak mengenakan Sting, tidak lain dan tidak bukan iaitu Robocop. Ya, Sting pernah bergandengan dengan Robocop. Ketika itu nama Robocop begitu menjadi trending lah dengan pelancaran filem Police Robot itu, dan Robocop menjadi individu yang menyelamatkan Sting ketika Sting dalam kesusahan di acara WCW Capital Combat. Ketika itu Sting terperangkap dalam satu sangka yang telah dipasang oleh Four Horsemen, dan Robocop lah yang muncul dan membantu menyelamatkan Sting serta melepaskannya daripada sangka tersebut. Dan itulah sehingga sekarang nama Sting dan Robocop terus kekal menjadi satu pasangan atau duo yang diingati, Robocop dan Sting. Selain masalah dengan moral WWE pada tahun 2001 itu, salah satu sebab mengapa Sting tidak menyertai WWE dan memilih pergi ke promotion-promotion yang lebih kecil adalah kerana The Rock. Ya, The Rock memainkan satu peranan yang menyebabkan Sting terus bertukar fikiran dan tidak mahu menyertai WWE. Dalam satu promo ketika Invasion storyline itu pertengahan tahun 2001, Booker T telah pun muncul mengacau The Rock dalam promo tersebut dalam satu episod di SmackDown. Dan The Rock macam biasalah, dia ni kan suka berjenaka, dan satu ketika dia tanya, "Can you please introduce yourself? Who are you?" Jadi Booker pun menjawablah, "Actually I'm Hit Doesn't Matter Who Your Name Is." Macam biasalah kan. Ia macam sesuatu yang jenaka lah. Booker T pun tak ada masalah dengan babak tersebut. Tetapi Sting yang ketika itu menyaksikan scene ataupun babak tersebut rasa begitu terkesan di hatinya. Dia kata Booker T adalah 5 kali juara dunia di WCW, tapi diperlakukan macam sampah di WWE. Jadi kalau kata Booker T yang begitu pun boleh kena hina macam tu, apatah lagi dirinya yang selama ini menjadi figura dan ikon di WCW. Dah tentu beliau juga akan diperkotak kasutkan oleh WWE. Dan kerana terkesan dan rasa tersinggung dengan apa yang diperkatakan The Rock di TV itu, maka Sting memilih untuk tidak menyertai WWE kerana bimbangkan kiranya akan menjunam dan menjadi bahan lawak jenaka sahaja di syarikat Vince McMahon tersebut. Tapi pada saya, The Rock tidaklah memaksudkannya kan. Hanyalah sekadar promo, tapi tak sangka promo itu terkesan di hati Sting. Biasalah orang lama kan, sensitif lebih. Jadi itu dia cerita tentang Sting yang boleh kita bedah dan kongsikan pada kali ini. Dan pada usia yang dah masuk 60 series ini, rasanya tidak ada apa lagi yang Sting nak kejarkan, ya. Beliau dah buat banyak kejayaan di WCW, pernah mencipta sedikit kejayaan di WWE walaupun tak banyak,
dan kini berada di AEW, membantu budak-budak muda, Darby Allin dan sebagainya. Jadi banyaklah lagi perkara yang boleh disumbangkan Sting bagi nak terus mengukuhkan legasinya dalam industri ini. Dan kita harapkan yang baik-baik saja kepada Sting selepas ini, dan supaya beliau akan terus memberikan sesuatu kepada industri. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton dan menghabiskan video ini. Sebelum berakhir, tolong like, subscribe dan share, dan insyaAllah akan bedah lagi ramai bintang-bintang di sesi-sesi akan datang. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Woo!